Okey, satu lagi dalam correlation ni kita nak tengok apa? Kita nak tengok hubungan di antara independent variable. Kita ada 5 independent variable A sampai E ni kan. Ni adalah independent variable. Okey, kita nak tengok juga hubungan. Contohnya macam B dengan A, B dengan A, walaupun dia sama-sama independent variable, kita kena tengok juga dia punya correlation. Bukan apa, kalau boleh kita bukan satu assumption dalam regression, dia cakap tak boleh hubungan di antara independent variable ni kuat. Kenapa? Sebabnya kalau correlation dia tinggi sangat, mungkin dia mewakili variable yang sama. So contohnya kalau kita tengok B dengan C ni, dia punya correlation dia quite strong, B dengan C. So mungkin B dengan C ni adalah variable yang sama. B dengan C ni adalah variable yang sama. Mungkin, kan? Mungkin. Tapi macam mana, saya pun tak pasti rule of thumb dia berapa. Ada orang cakap 0.8, tinggi. Barulah kita consider dia sebagai variable yang sama. Tapi yang ni 0.7 maknanya dia bukan lagi lah. Dia ada hubungan kuat, tapi mungkin variable tu berbeza lah, kan? Okay, and then you kena buat yang lain lah. C dengan D, D dengan F, apa semua kan. So biasanya kita tengok by row lah. B dengan A, B dengan C, B dengan D, B dengan E, B dengan F, C dengan A, C dengan B, C dengan D. So tengok satu-satu lah. Tapi kalau nak huraikan satu-satu macam tu panjang sangat. So biasanya kita tengok secara umum macam tu, tengok yang mana paling tinggi. Yang paling tinggi adalah 0.7 ni. 0.705 ni, di antara B dengan D ni. Yang ni yang paling kuat, kan? Yang ni paling kuat hubungan dia. Okay. Yang ni you boleh explain, tapi jangan explain banyak sangat lah. Jangan explain terlalu banyak. Mungkin 2 page sahaja macam tu, termasuk sekali dengan table ni lah. You kena paste dalam tu. Tapi jangan overshadow lah. Takutnya benda ni bukannya menjawab kita punya objektif juga, kan? Tapi kita nak tengok hubungan, sebab kita tak boleh violate assumption of regression. So kalau boleh, kita tak nak violate assumption tersebut, yang mana di antara independent variables tak boleh ada hubungan yang kuat, tak boleh ada correlation yang kuat. Okay, that one is for correlation. Okay, seterusnya kita nak buat apa pula? Kita nak buat berkenaan dengan yang ni yang paling penting lah, regression. Okay, regression, yang mana untuk undergraduate punya level kita hanya pakai linear punya regression je lah. Linear punya regression, tak perlu pakai yang advance ni lah. Okay, bila klik kat situ, make sure kita masukkan kita punya itu. So dependent variable kita obviously adalah F, and then independent variable kita adalah A through E, A sampai E. Okay, so statistik you nak tengok apa, square change, descriptive, apa semua, Darwin-Watson, you kena klik Darwin-Watson. Continue. Kalau you nak perlukan graf, klik dekat plot ni. So tandalah graf residual ni. Okay, yang bootstrap apa semua tu tak perlu lagi lah. Okay, method ni make sure enter, jangan tukar method yang lain. Enter. Enter ni maksud dia kita masukkan semua sekaligus lah. Kalau stepwise tu dia try and error between. Itu kita tak nak macam tu. Kalau remove dia try dulu, and then dia try remove satu, so dan macam-macam lagi lah. So better enter lah. For undergraduate biasanya kita pakai enter sahaja. Okay, and then click OK. Okay, bila klik OK, dia keluar result untuk regression. Okay, so yang ni kena masukkan semua dalam you punya report nanti. Jangan ada miss. Okay, so variable. Yang ni untuk pemahaman supervisor lah. Dia tak ada membawa maksud apa-apa kat sini. Cuma yang cakap dependent apa, independent apa, and then method dia apa. Enter lah tadi kan. Okay, so yang ni pun penting. Okay, first model summary. Okay, model summary ni dia cerita berkenaan dengan secara umum model lah, secara keseluruhan.
Okay, so apa maklumat yang kita nak tahu kat sini? Biasanya kalau student, dia cerita berkenaan dengan R square dan W Watson. Alright? Okay, R square, nak cerita R square ni dia susah sikit lah. Sebabnya line supervisor dia punya ideologi dia berbeza. So make sure you tanya supervisor you masing-masing macam mana berkenaan R square. Okay, setengah orang dia pakai rule of thumb yang mana R square tu kena lebih daripada 0.67 kalau tak silap. Right, which is 2/3, 2/3 daripada itu. Okay, tapi depends on lecturer lah macam mana. So you tanya dia macam mana dia punya R square tu. Okay, bagi saya kalau 0.62 ni dah okey sangat lah. Dah okey sangat lah ni. Okay, so berkenaan dengan R square, W Watson apa semua tu, saya better you rujuk supervisor masing-masing lah macam mana. Cuma untuk R square ni maksud dia sebenarnya adalah pengurangan variance dari sudut dependent variables tu. So dengan you introduce this 5 independent variable ni, A sampai E ni, dia berjaya mengurangkan variance of dependent variable tu sebanyak 62%. Ni statistik punya term lah sikit, right? Tapi tak apa, dia boleh rujuk buku nanti macam mana dia cerita. Same goes to W Watson lah. Okay, this one is ANOVA. Yang ni analysis of variance. So berkenaan dengan variance tadi, pengurangan variance tadi. So pengurangan variance tu jelas ke tak jelas? So kita tengok kat sini significant ni. Kalau significant tu less than 5%, maknanya pengurangan variance tu jelas. Kalau you dapat kat sini more than 5%, contohnya 0.08 you dapat kan, maknanya dia more than 5%. So yang ni variance dia tu mungkin pengurangan variance tu mungkin kurang jelas lah, kan. Tapi tak apa, yang ni pun kena rujuk supervisor masing-masing, tanya pendapat dia macam mana. Okay, next is coefficient. Yang ni yang paling utama ni, sebab kita nak check objektif kita akan berada dalam ni. Normally objektif kita akan berada dalam ni, nak menjawab objektif kita. Okay, so kita ada independent variables A sampai E, dependent variable F kan. Okay, yang ni kita nak test one by one lah. Adakah kita punya apa ni? Okay, kita punya each independent variable tu ada hubungan tak dengan kita punya dependent variable. So kalau kita recall balik untuk correlation tadi, dia 1 versus 1 kan. Untuk correlation 1 versus 1, so sekarang ni kita bukan 1 versus 1 lagi, kita ada 5 independent variable versus 1 dependent variable. Right. Kalau satu dengan satu mungkin ada hubungan, tapi kalau 5 dengan 1, kalau kita nak check setiap ni ada hubungan tak dengan dependent variable tu, yang tu mungkin kadang-kadang dia tak tally di antara correlation dengan regression. Sebab tadi 1 lawan 1, okey, nampak macam aci lah kan. 5 lawan 1 ni dia lain sikit kan. Okey, so mungkin dalam correlation dia cakap okey, ada hubungan yang strong di antara dependent dengan independent ni. Tapi kadang-kadang kalau kita tengok dalam regression ni, kadang-kadang tak ada hubungan. Disebabnya kehadiran independent variable yang lain, kan? Okay, so dalam ni kita nak tengok sama ada dia ada hubungan ke tak ada hubungan di antara dependent dengan independent. So biasanya kalau orang lama dia rujuk t-test ni. Kan? Tapi sekarang ni untuk SPSS yang latest punya version ni, yang sekarang ni dia ada significant, terus kita boleh nilai kat sini lah. Okay, so macam tadi agak lah, kalau rule of thumb dia lah kan, rule of thumb dia kalau less than 5% maknanya dia ada hubungan di antara independent variable dengan dependent variables. So kat sini significant untuk A adalah less than 5%, so dia ada hubungan di antara A dengan F. Yang ni pun less than 5% untuk B. Yang ni pun less than 5%, less than 5%, and then less than 5%. So every
independent variable kat sini memang memberi kesan kepada kita punya dependent variable, each one of them, kan? Okay, so ini adalah dia punya beta dia. Beta ni kita panggil dia sebagai multiplier effect lah towards kita punya dependent variable. Okay, so biasanya orang terangkan, okay, every 1% increase in A will affect kita punya dependent variable ni by 0.18%, kan? Okay, B, 1% increase in B will affect dependent variable by 0.18. Maknanya ni adalah kesan kepada kita punya dependent variables. Okay, settle So, you boleh tengok lah ada hubungan ke tak ada hubungan dekat bahagian ni coefficients. Coefficients. Okay, last kali. Yang ni depends on supervisor. Setengah supervisor cakap tak ada pun tak apa, sebab mungkin tak menjawab objektif, tapi bagi saya amat penting sebab ini adalah one of the assumption of regression. Kalau tak ada ni maknanya you violate dia punya assumption lah. You violate you punya assumption. Okay, so this one is residual statistic. So in term of assumption of linear regression, you punya residual tu should be normally distributed. Right, you punya residual tu should be normally distributed. Residual tu apa? So you kena tanya supervisor residual tu apa. Okay, so yang ni saya tak nak discuss lah kot. Sebabnya kebanyakan supervisor tak pakai yang ni. Okay, tapi kalau dengan saya wajib kena ada. Okay, so that's all from me. Kalau ada apa-apa sila contact saya lah. Sila contact saya melalui Encik Zaihan. So ada apa-apa soalan boleh tujukan terus kepada saya melalui WhatsApp. Macam mana nak contact saya, kena hubungi Cik Zaihan lah. Cik Zaihan. So dia akan bagi nombor phone saya kat dia, kat you lah. Okay, so that's all for me. Thank you very much. Assalamualaikum dan selamat maju jaya.